Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Nur Alwani Zafira Kairul dalam 15 Minit MMTV edisi 6 November 2025. Kita ke berita utama. Pelan tindakan Forum Pasaran Modal Asia yang dikemas kini bakal menjadi pemacu utama dalam memperkukuh pembangunan pasaran modal serantau ke arah pertumbuhan mampan berdaya tahan dan inklusif. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, pelan tersebut bersama taksonomi ASEAN bagi kewangan mampan mencerminkan komitmen bersama negara anggota ASEAN terhadap piawaian kemampanan global dan meletakkan rantau ini sebagai destinasi pelaburan bertanggungjawab jangka panjang. Katanya, pelan yang dikemas kini itu menandakan langkah penting dalam menyelaraskan hala tuju pasaran modal ASEAN dengan jangkaan antarabangsa selain memperkukuh asas integriti, accountability dan kepercayaan. Beliau berkata sistem kewangan ASEAN perlu memenuhi keperluan sebenar rakyat dengan menyalurkan sumber kepada industri yang mampu menjana pekerjaan berkualiti, memperluas peluang ekonomi dan memupuk inovasi dalam masyarakat. Teks ucap tama beliau dibacakan oleh Menteri Kewangan 2 Dato' Sri Amir Hamzah Azizan pada Persidangan Antarabangsa Forum Pasaran Modal ASEAN 2025 di Suruhanjaya, Sukriti, Bukit Kiara hari ini. Kementerian Pendidikan memperkenalkan subjek baharu, alam dan manusia bagi menggantikan beberapa mata pelajaran sedia ada untuk murid tahap 1 dalam kurikulum persekolahan 2027. KPM memaklumkan mata pelajaran bersepadu itu dilaksanakan menerusi kaedah pengajaran berpasukan di mana guru-guru saling melengkapi dan menyokong keperluan pembelajaran murid. Katanya pengenalan mata pelajaran bersepadu ini bertujuan memberi tumpuan kepada penguasaan literasi numerasi dan pembentukan karakter sekaligus membolehkan murid menguasai kemahiran asas dengan lebih berkesan. Menerusi hantaran di Facebook hari ini, KPM memberitahu mata pelajaran itu menggabung jaring pelbagai disiplin ilmu iaitu sains, pendidikan kesihatan, muzik, seni visual, pendidikan teknikal dan latihan vokasional serta digital. Ia menggantikan mata pelajaran sains, pendidikan kesihatan, pendidikan seni visual dan pendidikan muzik dalam kurikulum sedia ada. Parti Peribumi Bersatu Malaysia memberi peluang kepada ahli yang digantung dan dipecat untuk kembali bersama parti sebagai sebahagian usaha memperkukuh semula perpaduan dan kekuatan dalaman. Menurut sumber dalaman parti, perkara itu dibincangkan dalam mesyuarat pimpinan tertinggi bersatu yang diadakan malam kemarin dan berlangsung dalam suasana harmoni. Bersatu baru-baru ini mula bertindak termasuk memecat dan menggantung keahlian tujuh pemimpinnya yang didapati berskongkol menentang Muhyiddin sebagai presiden. Tindakan tersebut diambil menerusi lembaga disiplin selepas siasatan mendapati mereka melanggar perlembagaan kod etika dan tata kelakuan ahli termasuk isu 120 akon bersumpah yang dikaitkan dengan cubaan menjatuhkan Muhyiddin. Mereka ialah ahli parlimen Tausik Gelugor, Datuk Wan Saiful Wan Jan, Ketua Bersatu Bahagian Hang Tuah Jaya, Muhammad Azruddin Mu Mat Idris, Ketua Bersatu Bahagian Pengerang, Muhammad Faizal Asmar, Ketua Bersatu Bahagian Ipoh Timur, Muhammad Fajri Ismail dan Ketua Bersatu Bahagian Ampang, Muhammad Isa Muhammad Saidi. Selain itu, keahlian ahli parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal turut dikantung selama satu penggal. Manakala ahli parlimen Indra Datuk Saifuddin Abdullah pula digugurkan daripada jawatan pengerusi Badan Perhubungan Perikatan Nasional Pahang. Jawatan Peguam Negara AJC akan memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang memerintahkan kerajaan membayar ganti rugi kepada isteri aktivis sosial Amri Cik Mat dan keluarga Pastor Raymond Goh. AJC memaklumkan pihaknya telah meneliti serta mempertimbangkan keputusan yang dibuat oleh Hakim Mahkamah Tinggi sebelum mengambil keputusan untuk memfailkan rayuan ke Mahkamah Rayuan terhadap keseluruhan keputusan tersebut. Semalam, Mahkamah Tinggi memutuskan Polis Diraja Malaysia dan Kerajaan Malaysia bertanggungjawab terhadap kehilangan AMRI pada 24 November 2016 serta mengarahkan pembayaran ganti rugi keseluruhan berjumlah RM3,264,457.52 kepada isterinya Nur Hayati Muhammad Arifin. Hakim Datuk Sutiang Jo turut mengarahkan PDRM membuka semula siasatan kehilangan AMRI bermula hari ini serta melaporkan perkembangan kepada peguam negara setiap dua bulan. Dalam keputusan berasingan, Hakim Sama turut memerintahkan kerajaan dan PDRM membayar ganti rugi kira-kira RM31 -kira juta ringgit kepada keluarga Pastor Raymond Koh selepas mendapati kedua-dua pihak terbabit dalam perculikannya yang berlaku 8 tahun lalu. Hakim Tianjun dalam keputusannya turut menyatakan satu atau lebih defendant terdiri daripada pegawai serta bekas pegawai polis didapati terlibat secara langsung dalam penculikan itu dan bertindak mengikut satu arahan. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya. Berbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklan eka. Itu sahan.com.my Kembali lagi. Suranjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia sedang menjalankan siasatan berhubung satu hantaran di muat naik. Ada seorang individu di platform Facebook yang memaparkan imej disunting menyerupai laporan portal berita tempatan bertajuk Anwar Akui Banyak Kesilapan Perjanjian Dengan US. MCMC dalam satu kenyataan berkata imej suntingan tersebut yang disertakan dengan logo portal utusan Malaysia juga didapati palsu dan berpotensi mengelirukan orang ramai. Ujarnya, sesatan awal turut mengesahkan bahawa utusan Malaysia telah menafikan penerbitan laporan berkenaan serta menjelaskan ia merupakan penyalahgunaan nama dan logo akhbar tersebut. Sebenarnya itu, individu disyaki dipanggil bagi membantu siasatan dan keserangan telah dirakam hari ini di Ibu Pejabat Polis Daerah Alor Gajah, Melaka. MCMC berkata, satu peranti telefon bimbit dan satu sim telah disita bagi tujuan analisis forensik digital. Siasatan dijalankan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM500,000 atau penjara sehingga 2 tahun atau kedua-duanya jika disabitkan kesalahan. Harapan saya di hujung semua yang berlaku ini ada perkara baik yang muncul di kemudian hari. Demikian doa dititipkan pelakon Kamal Agli sempena ulang tahun perkahwinannya yang keempat dengan pelakon Ukasha Senor semalam. Kamal berkata dia berlapang dada meskipun terpaksa menyambut hari istimewa itu tanpa kehadiran isteri dan anak tersayang. Untuk rekod mereka dilaporkan tidak lagi tinggal sebumbung sejak April 2025 dan Ukasha kini menetap bersama ibunya. Kita ke berita dunia. Seorang penyelidik dari Yale University di Amerika Syarikat mendedahkan bahawa Rapid Support Forces di Bandar Al-Fashir, wilayah Darfur, Sudan telah menggali gubur besar dalam usaha menyembunyikan bukti pembunuhan beramai-ramai dan pemindahan penduduk besar-besaran yang berlaku selepas pengambil alihan bandar tersebut pada 26 Oktober lalu. Anggaran oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu menyatakan lebih 70,000 orang melarikan diri dari El Fashr dan kawasan sekitarnya sejak penguasaan RSF manakala saksi serta organisasi hak asasi manusia turut melaporkan berlakunya hukuman mati tanpa perbicaraan, keganasan seksual dan pembunuhan beramai-ramai terhadap orang awam di bandar tersebut. Dalam satu laporan bertarikh 28 Oktober, makmal penyelidikan kemanusiaan mendapati bukti seperti tempukan darah yang dilihat melalui imej satelit di lokasi kejadian, manakala keadaan keselamatan yang tidak menentu terus menghalang penghantaran bantuan makanan, air dan rawatan perubatan kepada mereka yang masih terperangkap di Al-Fashir. Ya, RSM menafikan tuduhan tersebut dan sebaliknya menuduh kumpulan bersenjata lain bertanggungjawab. Namun penyelidik menegaskan supaya RSF menarik diri dari bandar itu serta memberi akses penuh kepada PBB dan pasukan kemanusiaan untuk memeriksa kediaman rakyat dan mengenal pasti mangsa yang masih hidup. Singapura merancang untuk melaksanakan hukuman sekurang-kurangnya enam kali sebatan terhadap skema atau penipu internet di negara itu. Menteri Kanan bagi hal ehwal dalam negeri Singapura Sim An mengumumkan perkara tersebut kepada ahli-ahli parlimen susulan kerugian tertinggi negara akibat penipuan internet. Ekonomi kedua terbesar di Asia Tenggara itu mengalami kerugian kira-kira 3.7 bilion dolar Singapura bersamaan 11.87 bilion ringgit akibat penipuan antara tahun 2020 hingga separuh pertama 2025 dengan 190 ribu kes dilaporkan dalam tempoh tersebut. Sementara itu, di bawah rang undang-undang pindaan pelbagai undang-undang jenayah, penipu dan individu yang merekrut atau mengambil bahagian dalam sindiket penipuan akan menerima hukuman antara 6 hingga 24 sebatan. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Merangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita ke berita ekonomi. Penggunaan kecerdasan buatan dalam sektor perbankan di Malaysia semakin meningkat khususnya dalam kalangan institusi peringkat kedua dan ketiga apabila bank-bank berusaha memodenkan sistem lama serta memperkukuh kawalan terhadap jenayah kewangan. Ketua Strategi dan Inovasi Perkhidmatan Kewangan Sinfoni AI, Jason Shen berkata, bank-bank di Malaysia dan rantau ASEAN sedang giat melaksanakan penyelesaian berasaskan AI dalam proses pematuhan dan pemantauan penipuan. Katanya antara tumpuan utama ialah model pematuhan 50-50 yang menggabungkan kepakaran manusia dengan enjin AI untuk menguruskan amaran transaksi dan saringan pematuhan. Menurutnya, impak penerapan AI dalam semua peringkat bank adalah sangat positif dengan semakin banyak institusi menunjukkan keyakinan terhadap keupayaannya mentransformasi operasi serta memperkukuh rangka kerja anti jenayah kewangan. Mengulas mengenai kadar penggunaan AI, beliau menjelaskan bahawa tahap Malaysia kini sekitar 50% hampir sama dengan purata serantau. Universiti Shanghai Jiao Tong bersedia menawarkan diskaun yuran pengajian serta beasiswa tajaan bersama kepada pelajar-pelajar di bawah Majlis Amanah Rakyat MARA. Pengurusi MARA, Dato' Dr. Dr. Ashraf Waji Dusuki berkata, tawaran itu melibatkan para pelajar di dalam bidang kejusteraan, pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional, berteknologi tinggi serta kecerdasan buatan. Menerusi hantaran di Facebooknya hari ini, beliau memberitahu universiti tersebut merupakan institusi pengajar tinggi ketiga terbaik di China dan berada pada kedudukan ke-47 terbaik dunia. Berita sukan pengendali Selangor FC Christopher Gamel berharap The Giants tidak menjadi pasukan paling lemah dalam kumpulan G Liga juara-juara Asia dua musim ini. Selepas dipalik kekalahan dalam tiga perlawanan, Kamel tetap merasakan pemainnya masih memiliki jiwa untuk menghadirkan tiga mata pada aksi menentang Persib Bandung di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya malam ini. Mengulas mengenai situasi tidak konsisten dipamerkan pasukannya musim ini, Kamel mengakui berdepan tugas mencabar untuk mengekalkan momentum yang sedia dibina dalam saingan ACL2. Tidak hanya memburu kemenangan sulung di pentas ACL 2, tiga mata malam ini akan melunaskan misi membalas dendam The Red Giants selepas tewas 0-2 kepada Persib Bandung pada perlawanan pertama bulan lalu. Barcelona nyaris dimalukan Club Brugge sebelum bangkit tiga kali untuk mengikat pasukan Belgium 3-3 dalam Liga Juara-Juara di Stadium Jambayel awal pagi tadi. Gol penyamaan dramatik Barcelona hadir pada minit ke-77 apabila pemain tuan rumah Cristo Zoyis tertanduk bola ke gawang sendiri selepas hantaran lintang Lamin Yamal. Sebelum itu, Bruce mendalui menerusi jaringan Nicole Trussell di Carlos Forbes dan satu lagi gol sendiri Barcelona manakala Barca membahas melalui Ferran Torres dan Yamal. Keputusan seri itu meletakkan Barcelona di tangga ke-11 dengan tujuh mata selepas empat perlawanan sementara Bruges kekal di tangga ke-22 dengan empat mata. Sebagai penutup 15 minit MMCV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Jumaat 7 November 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nur Alwani Zafira Khairul. Assalamualaikum dan jumpa lagi.